بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل اقنط من لساني يفقه قولي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bersama saya Ustazah Nor Kamariah binti Morni daripada Al-Muyassar Group Pakar Pembelajaran Al-Quran bagi Dewasa ingin mengaji ingat EMG. Selamat petang saya ucapkan dan uh, selamat hari Rabu. Okey, subhanallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Hari ini Allah mudahkan dan Allah Ta'ala masih lagi panjangkan umur kita ni. Untuk sama-sama kita ni berkumpul lagi ataupun sama-sama kita ni mengimarahkan lagi Majlis Ilmu Patangan ni insyaAllah. Walaupun hanya daripada, hanya dari sudut live sahaja. Tapi subhanAllah, Allah jua yang punya kuasa, Allah jua yang punya, Allah jua yang memberi izin untuk kita ni dapat berkumpul. Untuk saya dapat buat sesi live ni dan untuk, dan Allah Ta'ala jua yang memilih siapa-siapa manusia ataupun siapa-siapa di, -siapa di kalangan hambanya yang akan uh, join ser, uh, yang akan turut serta dalam sesi live saya pada tangan insya-Allah subhanallah okey jadi insya-Allah um, saya mesti sub sikit sini ya supaya nampak okey jadi insya-Allah pada hari ini saya akan membacakan uh, untuk pengisian pada hari ini insya-Allah saya akan bacakan berkaitan tentang surah al-anfal daripada ayat 1 sehingga ayat 8 kemudian saya akan kongsikan bersama bis kita apakah dua pengajaran apakah apakah dua hikmah apakah dua uh, pengajaran yang dapat tanya ambil daripada ayat 1 sehingga ayat 8 sebenarnya banyak okey kalau kan dikupas hata satu ayat itu pun banyak pengajaran tadi boleh dapat okey tapi saya hanya mengambil dua sahaja uh, iaitu pada ayat yang ke-1 dan ayat yang ke-2 insyaallah okey itu yang untuk saya kongsikan bersama-sama kita uh, apa namanya ni macam mana Uh, hikmah ataupun apa hikmahnya dan apa yang punya pengajaran insyaAllah untuk surah Al-Anfal. Kemudian, uh, tapi of course saya akan bacakan dulu. Saya akan bacakan, kemudian saya akan bacakan terjemahannya. InsyaAllah pengisian hari ini lebih kepada uh, pengisian uh, daripada Al-Quran dan tadaburnya selajar insyaAllah. Okay. Tapi sebelum itu, Alhamdulillah saya ada nampak ada seorang yang memview saya subhanallah. Uh, semoga Allah Ta'ala merahmati dan sesiapa pun yang melintas uh, sesi live ini, semoga Allah Ta'ala beri berikan kelapangan dalam kehidupan hidupannya dimudahkan segala urusannya dan insyaallah dipertemukan lagi dalam majlis ilmu hari ini dan seterusnya insyaallah okey jadi tanpa membuang masa jadi saya akan mengambil uh, untuk uh, apa namanya ni bacaan surah al-anfal kalau sekiranya bis kita sedang membaca membuka al-Quran misalnya ataupun ada al-Quran yang berhampiran dengan bis kita sama ada menggunakan aplikasi daripada mobile ataupun membuka al-Quran sendiri okey kalau saya saya lebih prefer pakai al-Quran okey al-Quran depan mata sudah okey jadi apa yang saya akan baca adalah surah al-anfal muka surat 177 okey surah al-anfal muka surat 177 surah yang ke-8 dan insyaAllah saya akan bacakan ayat 1 sehingga ayat 8 Artinya satu muka surat saya, akan baca insyaAllah Okey. Jadi saya mula dulu Saya minta maaf kalau sekiranya Sebab saya ni beripin Biasanya kalau pakai tudung Kalau pakai tudung masuk Main masuk saja Okey. ini kena pakai ipin Jadi saya nampak masukkan Saya main berpigang saja Okey. Jadi saya mulakan dulu A'udhu billahi minasyaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم يسالونك عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفره ورزق كريم كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبينك انما يساقون الى الموت وهم ينظرون واذ يعدكم الله احدى الطائفتين انها لكم وتودون ان غير ذات الشوكه تكون لكم ويريد الله ان يحق الحق بكلماته وَيَقْطَعُ دَابِرَ الْكَافِرِينَ لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ -azim. Okay, terjemahan daripada ayat 1 sehingga ayat 8 Surah Al-Anfal Mereka menanyakan kepadamu yakni Muhammad Tentang pembahagian harta rampasan perang Katakanlah harta rampasan perang itu milik Allah dan Rasul Sebab itu bertakwalah kepada Allah Dan perbaikilah hubungan di antara sesama kamu Dan taatlah kepada Allah dan Rasulnya jika kamu orang yang beriman Ayat yang kedua, sesungguhnya orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gementarlah hati mereka dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambahlah iman mereka kerananya dan kepada Tuhanlah mereka bertawakal. Ayat yang ketiga, yaitu orang yang mendirikan salat dan menafkahkan sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Yang keempat, itulah orang yang beriman dengan sebenar-benarnya, mereka akan memperolehi beberapa darjat ketinggian di sisi Tuhannya dan keampunan serta rezeki nikmat yang mulia. Yang kelima, sebagaimana Tuhanmu menyuruhmu pergi berperang dari rumahmu dengan kebenaran, padahal sesungguhnya sebahagian daripada orang yang beriman itu tidak menyukainya. Ayat yang keenam mereka membantahmu yakni Muhammad tentang kebenaran sesudah nyata bahawa mereka pasti menang seolah-olah mereka dihalau kepada kematian sedang mereka melihat sebab-sebab kematian itu. Ayat yang ketujuh dan ingatlah ketika Allah menjanjikan kepadamu bahawa salah satu daripada dua golongan yang kamu hadapi adalah untukmu sedang kamu menginginkan bahawa yang tidak mempunyai kekuatan senjatalah untukmu. Padahal Allah mengkehendaki Daki untuk menetapkan yang benar Dengan ayat-ayatnya dan memusnahkan Orang kafir seluruhnya Ayat yang ke-8 yang terakhir Agar Allah menetapkan yang hak Islam dan membatalkan yang Batil, syirik, walaupun orang yang berdosa Kaum musyrik itu tidak menyukainya Okey. subhanallah Okey, sanakallahu'l-azim Atau dalam pengisian ataupun uh, Bacaan uh, ayat 1 Sehingga ayat 5 daripada surah Al-Anfal, Okey. kemudian saya bacakan juga terjemahan ayat 1 sehingga ayat 5 eh ayat 1 sehingga ayat 8 Okey ayat 1 sehingga ayat 8 surah al-anfal InsyaAllah Jadi selepas ni saya akan sharekan sama bes kita Okey, selepas so, ini saya akan sharekan apakah pengajaran yang ataupun apakah pengisian tadabbur yang akan saya sampaikan bersama Miss Kita untuk sisi petang ini. Tidak banyak, dua saja. Okey, dua pengajaran, dua hikmah ataupun uh, dua sisi tadabbur sahaja yang saya akan sampaikan kepada Miss Kita semua insya-Allah, okey. Jadi Poin yang pertama adalah berkaitan tentang sifat-sifat orang mukmin, okey? Sifat-sifat orang mukmin. Saya paling suka ada satu phrase tadi katanya Uh, orang Islam belum tentu beriman tapi orang beriman confirm yang orang Islam okey tidak dapat dicampur aduk dengan agama lain artinya orang yang Islam beragama Islam belum tentu ia beriman dikategorikan oleh Allah taala sebagai orang yang beriman dan orang yang beriman Insya Allah pasti ya orang yang Islam, orang yang menganut agama Islam. Okay, jadi apa beza orang yang beriman ni? Apa beza orang mukmin sebenarnya? Okay, so, Allah sebut sini ni orang mukmin. Orang mukmin nani bila kita ni bila kita ni bacakan ayat-ayat berkaitan tentang Allah Taala, kita ni sebut kebesaran Allah Taala, kita ni sebut keagungan, kekuasaan, keluasan ciptaan Allah Taala, kemudian uh, ke apa namanya ni benda-benda yang gaib yang kita ni nampak tapi semuanya datang daripada Allah Taala. Contohnya apa benda gaib ni syurga neraka pahala dosa dan sebagainya jadi hatinya tu tergetar okey ada ada getaran di dalam dirinya okey ya Allah macam ya kalau bahasa mudahnya kalau kita ni kan manusia, kita ni tu kalau kita ni kan mau suka seseorang, orang tu mesti ada. Orang ni mesti wujud. Okey, mesti wujud di alam du dunia tan. Tak kisahlah ia ada depan mata ke ataupun ia jauh di negara lain. Okey, tidak kisah. Tapi itu sifat manusia sebenarnya. Yang kita ni tu kan mau kalau kita ni suka seseorang, kalau kita ni mau kan seseorang, orang tu mesti ada depan mata. Okey. Tapi beza kita kes seorang hamba dengan Allah Taala. Jadi Ya, Ia tidak perlu nampakkan Allah Taala. Okay, tidak perlu nampakkan Allah Taala. Cukup dibacakan saja ayat-ayat yang berkaitan tentang Allah Taala. Ayat-ayat yang menceritakan tentang kebesaran, keagungan Allah Taala tu pun sudah hatinya tu sudah terasa lain. Okay, Terasa ya Allah, berapa belum pernah berjumpa, belum pernah bersua, belum pernah bertatapan mata. Maksudnya matanya untuk manusia lah. Ha? Belum pernah nampak macam mana usul Allah Taala tu belum pernah. Okay, Jadi Orang-orang ber, orang-orang mukmin bila kita ni bacakan ayat Al-Quran, bila kita ni bacakan, of course lah ayat Al-Quran lah, majoritinya ayat Al-Quran, bila kita ni bacakan hatinya akan terasa bergetar. Hatinya semakin dibacakan ayat Al-Quran ni semakin bertambah imannya, semakin tinggi ia punya ibadah, semakin tinggi tingkat keimanannya, semakin tinggi tawakalnya kepada Allah Ta'ala, semakin tinggi ia punya tawadu' kepada Allah Ta'ala dan semakin... Uh, bersegera ia untuk membuat kebaikan. Okey beramal soleh membuat kebaikan dan sebagainya. Okey. atau ciri-ciri orang yang mukmin. Ah ciri-ciri orang yang orang-orang yang kalau kita ni cakap macam macam saya cakap tadi, orang-orang yang di di dijelaskan sifat Allah, yang dijelaskan asma Allah, yang dijelaskan uh, sifat mustahil wajib Allah Taala dan sebagainya. Jadi orang ni 100% percaya. Yandakan berdolak dalih, yandakan benarkan Allah Taala sifat ni. Adakah ni Allah tanda sifat ni? Ayin ya, akan macam mata. Artinya, of course, ia mesti mendapat perujukan daripada yang sahih. Itu memang saya dapat nafikan. Tapi, apa perspektif yang saya sampaikan ini adalah, bila kita ni tahu, kita ni kenal Allah Ta'ala, jadi kita ni tukar ada rasa gerun. Contohnya, contoh, ha? oh, Ya Allah, kalau lalai, Allah tahu ni, Allah Ta'ala dah suka ni kalau kita ni lalai. Ha? Jadinya, ada... Kenapa kalau apa apa tanda kalau Allah Taala tu indah redha ataupun apa tanda Allah Taala tu kan mau kita ni tu balik semula kepada Allah Taala. Allah Taala bagi kita ni kegelisahan. Allah Taala bagi kita ni tu rasa gundah gulana. Allah Taala bagi kita ni rasa bersalah. Macam contohnya contoh saja. Okey, azan tadi 352. Okey. Tadi tahu sudah azan, tadi lihat jam, tadi tahu azan 352 kecuali belait, tutong dan belait tambah berapa minit berapa minit ah. Ha? Kita ni tahu azan tapi still tadi melambat-lambatkan. Jadi kalau kita ni nada rasa dosa, nada rasa berdosa, nada rasa uh, terkesan langsung bila melambat-lambatkan solat tu, min zalik mudah-mudahan kita ni dipelihara oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau kita ni terde terdetik secara diri kita ni, Ya Allah, aku ni tahu sudah azan. Masuk sudah waktu. Tapi kenapa aku lambat-lambatkan solat ha? Ya Allah, apa alasan aku kan aku bagi arah Allah Ta'ala? Atulah tanda Allah Ta'ala tu sedang menarik kita ni. Membawa kita ni balik. Supaya rujuk. Supaya kembali lagi kepada Allah Ta'ala sebenarnya. Ha, okay? Jadi sebab tu tak Allah Ta'ala datangkan. Hadirkan rasa bersalah arah diri kita ni. Dalam diri, dalam hati, dalam jiwa kita ni. Supaya apa? Supaya kita ni tu balik. Jadi jangan ter... Sebab... Apa saja yang berbaur keduniaan, apa saja yang berbaur kelalaian dan sebagainya, itu semua adalah nikmat. Okey, syaitan membisikkan, menampakkan segala yang kelalaian itu, segala yang berbaur ke dunia itu lebih nikmat dinikmati. Ah, lebih maksudnya lagi senang dinikmati lah macam kalau lalai-lalai. Pernah kan datang ni terasa macam kalau baca Quran satu jam tu batah. Macam batah je baca Quran satu jaman ya. Tapi pernah kan terasa batah bila men-scroll Facebook, bila men-scroll IG satu jam. Kadang-kadang rasa macam okey sekejap lagi lah. Sekejap lagi dia masih lagi scroll. Sekejap lagi lah. kadang-kadang terlalai. Okey? Kadang-kadang terlalai. Jadi... Nampak kan macam mana permainan syaitan terhadap manusia tu. Syaitan ia dan dia mampu untuk, mengge, untuk menyuruh kita ni macam okay, ok kau buat ni, kau buat jahat, kau mencuri Ye, Syaitan akan menggerakkan tangan kita ni Syaitan akan menggerakkan uh, mulut, kepala dan sebagainya Anggota badan kita ni, syaitan dah mampu untuk menggerakkan okay? Kita ni yang menggerakkan Tapi syaitan mampu untuk memanipulasi, membisikkan kita ni Untuk me me mendekati kejahatan, mendekati yang namanya kelalaian kealpaan ni Itu memang tugas syaitan sudah Kita ni manusia, kita ni ada pilihan Hidup tidak ada yang kebetulan, hidup hanya ada pilihan Pilihannya apa? Untuk kita ni kan ikut ajakan syaitan Ataupun kita ni kan kembali kepada Allah Ta'ala. Okay? Saya bukan cakap kita ni kembali kepada Allah Ta'ala 24 jam 7 hari di atas sejadah. Bukan. Okay? Tapi kalau kita ni, meni bukan kalau, jika kita ni meniatkan setiap uh, perbuatan ni yang kita ni buat di dunia ni sebagai ibadah ataupun sudah mendatangkan pahala di sisi Allah Ta'ala. Okay? Jadi setiap apa saja Okey apa saja melihat majlis ilmu, mendengar majlis ilmu ni akan ibadah. Okey men-scroll Facebook, ya Allah, ani menscroll ni ya Allah untuk mendapatkan dapatkan pengajaran. Ya Allah, ni ini untuk me time dan sebagainya. Okey. Jadi tapi niatkan, niatkan hanya ibadah kerana Allah Taala saja. Jangan niatkan jangan niat tadi yang dia boleh sama rata, yang yang dia boleh bertindih. Okey. Kalau untuk Allah, untuk Allah saja. Kalau untuk manusia, untuk manusia. Okey macam tu. Jadi kalau tadi niat tentu-tentu tadi niatkan untuk Allah Taala saja. Sebab apa? Kalau kita ni ni manusia, kalau kita ni tahu kenapa alasan kita ni diciptakan, kenapa kita ni berada, kenapa kita ni di antara uh, apa ni jutaan bilion trilion manusia, kenapa di antara kenapa kita ni yang dipilih oleh Allah Taala untuk dapat ujian? Ujiannya tu dah sama, ada ujian yang ani, ada uji ada orang dapat ujian A, tapi A-nya senang. Ada orang A A.1 contoh, okey. Macam apa ada bunyi trak Okey, ada bunyi terak. Okey, saya minta maaf. Ha? Okey, jadi macam itulah. Ha, okay. Jadi sifat orang mukminan ni apabila dibacakan ayat Al-Quran, hatinya akan bergetar. Bukan selagi hatinya, tangannya akan kajar-kajar. Macam kalau ayat tu bercerita tentang macam mana Allah Ta'ala tu merahmati, macam mana Allah Ta'ala Ta tu sayangkan hamba-hamba yang berbuat baik, berbuat amal soleh dan sebagainya. Jadi ia akan rasa sebab. Sebab, tingginya, basarnya, kasih sayang Allah Ta'ala tu, cinta Allah tu, kepada hambanya kemudian, kalau dibacakan ayat yang berkaitan tentang hari kiamat, dia akan rasa takut Ya Allah, macam mana keadaannya bila di hari, kiam hari kiamat ni selamat kah? memang, of course memang ada selamat, okay? tapi adakah uh, apa namanya ni, macam mana uh, amal perbuatan tu, kalau ditimbang yang mana satu barat, adakah yang sebelah kanan kah yang barat, ataupun yang sebelah kiri, na'udzubillahiminzalik okay? kemudian bila dibacakan lagi ayat-ayat Allah Ta'ala, berkaitan tentang, uh, apa namanya ni bukan pengajaran berkaitan tentang peringatan oh, jangan dekati zina jangan dekati jangan minum arak jangan berbuat jahat berbuat baik kepada orang dan sebagainya tu jangan makan hak anak yatim dan sebagainya jadi ia akan rasa takut dan ia akan usahakan sebisa mungkin seusaha semampu sedayanya untuk ia akan menjauhi perbuatan-perbuatan yang Allah Taala okay? Ta tidak redai okey yang Allah <laughs> Taala tidak redai eh tak apa kita lalui sikit punya pages. Okay, jadi itu pengajaran yang pertama. Okay, pengajaran yang pertama. Kemudian pengajaran yang kedua ataupun um, poin yang kedua yang saya akan sampaikan adalah di sini uh, apa namanya ni? Kau menceritakan berkaitan tentang pembahagian ganimah. Okay, pembahagian ganimah harta rampasan. Okay, kan kalau kita ni pernah baca sejarah. Okay, sekejap, ha? masa ni di sini hujan. Jadi saya doa dulu sekejap. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sabiha. بسم الله الرحمن الرحيم Ghanimah ni bahasa Arab tapi bahasa diterjemahkan artinya harta rampasan. Okey, harta hata, makna al-anfal itu sendiri maksudnya harta rampasan perang. Okey. Kan kalau kita ni pernah tahu dulu kan ada perang Badar, perang Khandak dan sebagainya. Okey. Jadi Rasulullah ada berperang, ada join dengan para sahabat berperang. Okey, pun dari Nabiullah Assalamualaikum Saza Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita nampak tadi pun Edi Junaid Tuan Edi Junaid bismillah nyimak. Ada makmur kunci Ada founder Ada founder juga InsyaAllah Okay Jadi kita ni tahu kan Kalau pada zaman Pada zaman dulu Zaman Rasulullah Zaman sahabat Memang ada yang namanya Istilah peperanganan ni Okay Berperang Perang badar khandak dan sebagainya Okay Jadi Bila kita ni Bila umat Islam berjaya Okay Berjaya untuk uh, menakluki Uh, pihak lawanan ni jadi kan orang umat Islam ataupun orang-orang Islam akan mengambil okey akan mengambil harta-harta rampasan harta. sama ada baju perang ke uh, senjata untuk berperang ke dan sebagainya atutah yang dinamakan ghanimah okey atutah yang dinamakan ghanimah okey terima kasih tuan ini assalamualaikum yuki waalaikumsalam warahmatullahi okey terima kasih join saya semoga bermanfaat untuk sesi sharing petangannya. ya okey jadi umat Islam yang akan mengambil ghanimah ni okey mengambil ghanimah tapi ghanimah ni ada hikmah sebenarnya kenapa kita ni orang Islam boleh mengambil ghanimah tu okey boleh mengambil harta rampasan ni setelah kita ni berjaya menawan okey berjaya menawan sebenarnya kalau tadi lihat bawah, -bawah memang uh, apa namanya ni bahasa mudahnya cana saya uh, Sekejap lagi saya explain okey uh, saya ni kalau bercakap memang akan berga ingin bergagas ni okey artinya kalau ghanimah ni sebenarnya apa peranannya sebenarnya jadi Allah Taala berfirman di sini harta rampasan itu milik harta rampasan perang itu adalah milik Allah Taala dan Rasul Artinya bukan milik kita ni walaupun kita ni berjaya menindas pihak lawan pihak musuh tapi bukan bermaksud ghanimah hatu uh, kita ni boleh ambil tarus-tarus indah tapi kalau di sini kebanyakan ada hadis riwayat Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu Rasulullah membagi, membahagikan harta rampasan perang ketika memenangkan perang Hunain kemudian Rasulullah berikan okey berikan ghanimah-ghanimah ni untuk orang-orang yang baru masuk Islam kan kalau kita lihat kan alhamdulillah saya kurang pasti kalau di Brunei lah ha, tapi uh, yang pernah saya tahu kalau orang-orang yang alaf yang convert to Islam uh, apa kena sediakan rumah kena bagi bantuan dan sebagainya. Kenapa dibuat benda-benda macam ni? Pasal kita ni tahu kan kalau orang yang ma bila masuk Islam ada orang alhamdulillah familynya familynya yang uh, apa namanya ni belum convert ke Islam ni boleh menerima. Okey, boleh menerima keputusan sesiapa saja yang kamu masuk Islam dalam keluarganya, okey. Tapi ada setengah keluarga yang dia dapat menerima. Jadi istilahnya macam Uh, bukan hubungan talian darah tu masih ada tapi suatu tak Islam tu memuliakan saudara-saudara baru yang masuk ke agama Islam sebenarnya okey jadinya diberikan rumah diberikan uh, bantuan dan sebagainya okey untuk membantu menampung uh, perbelanjaan dan sebagainya atau sebagai hadiah sebenarnya okey uh, hadiah daripada Allah taala sendiri sebenarnya jadinya untuk poin ini saya akan selitkan terus dengan ayat yang ke ayat yang ke ayat yang keenam. Okey ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7. Yang kata yang Allah Taala berfirman di sini daripada dalam surah Al-Anfal ini katanya kenapa kita ni kan ragu-ragu? Okey bahasa tadabburnya. Kenapa kita ni kan ragu-ragu? Kita ni kalah. Sedangkan Allah Taala kita ni ni expect contoh manusia. Kita ni ni kalau kamu berperang, kita ni mau berperang dengan orang yang tidak ada senjata. Okey, contoh kita ni ada senjata. Sifat manusia ia mau berperang dengan orang yang lebih lemah daripada ia. Okey, artinya kalau ia berperang, ia mau berperang dengan orang yang tidak ada senjata bahasa mudahnya cuma itulah tapi Allah Taala punya kuasa walaupun kita ni sedikit neda senjata perbaik tapi walaupun tawanan ataupun musuh kita ni tu ada perang nuklear dan sebagainya kalau namanya Allah Taala belum izinkan orang ni menang maka indahkan menang orang ni Okay. walaupun kita ni ni menyerang tanpa ada senjata kalau Allah Taala sudah izinkan Allah sudah termaktubkan Allah Taala sudah pilih kita ni, ni untuk menang agama Islam ni untuk menang jadi agama Islam ni tetap akan menang Okay? Jadi kenapa kita ni ke ragu ragu Kenapa ada rasa berhuri? Kenapa ada rasa takut? Kenapa macam lebih memilih yang lebih rendah lagi, yang lebih yang lebih bawah lagi daripada tani? Ah, ha, tu bagi saya satu teguran ataupun satu bahasa mudahnya di sini Allah Taala tu kan bagi tahu jangan ragu-ragu dengan kekuasaan Allah Taala. Jangan ragu-ragu dengan apa yang Allah Taala sudah tetapkan. Kalau Allah Taala kita ni ni manusia, Kadang-kadang tadi ni terlalu berburuk sangka ataupun terlalu banyak sangka. Okey. Terima kasih Tuan Pengiran Ros Haji Rosli HA. Subhanallah. Terima kasih sebab join saya. Jazakumullah khairan kathiran. Mudah-mudahan bermanfaat untuk sesi sharing patangan ini insyaAllah. Okey. Jadi saya sambung balik. Kenapa manusia selalunya jenisnya ragu-ragu? Kenapa? Sebab ia indah percaya. Okey. Sebab ia indah percaya dan ia indah nampak. Manusia kan selalu cuma tu. Ia indah nampak. Jadi kena ia payahkan percaya. Itu bahasa mudahnya. Ia payahkan percaya. Jadi sebab tu Allah Ta'ala kan sudah cakap semua dalam al-Quran ni semua yang Allah Taala janjikan semua yang Allah Taala apa namanya ni bagikan ganjaran pengajaran ganjaran dan sebagainya peringatan semua sudah termaktub. Tugas manusia untuk belajar okey untuk belajar uh, telitikan apa yang sebenarnya Allah Taala kan message yang Allah Taala kan sampaikan sebenarnya dan amalkan dalam kehidupan seharian okey artinya kenapa tadi akan takut kalah kalau sekiranya Allah Taala sudah janjikan kita ni untuk menang okey Allah Taala sudah berfirman dan berjanji sebab tu tak Allah Taala ni mengikut sangkaan hambanya kalau hambanya buruk sangka maka buruk buruklah yang dia dapat kalau kita ni berbaik sangka kepada Allah Taala maka baiklah yang kita ni dapat insyaallah atau sebenarnya hidup ataupun yang Allah Taala akan bawa. Kita ni kenapa kita ni diciptakan di atas muka bumi ni untuk kita ni saling menebar, okey, menebar. ya eh? Untuk saling kita ni saling uh, berpesan-pesan kepada kebaikan, untuk kita ni saling memberi manfaat kepada sesama sesama kita ni. Okey, contohnya ada orang, alhamdulillah Allah Taala pilih saya sebagai tenaga pengajarah, tenaga pengajar Al-Quran dan Allah Taala bagikan saya talent ataupun kelebihan untuk dapat mengajar Al-Quran. Jadi saya saya sumbangkan kepada community community ataupun maksudnya sebenarnya, okey. Jadi jangan ragu ragu, jangan ragu di mana-mana saja. Jadi cuma yang kita ni masalah kita ni bila kita ni pujuk manusia kadang-kadang kita ni rasa down sebab dia nak ikut ajakan kita ni sedangkan itu bukan urusan kita ni tugas manusia sampaikan sahaja okey sampaikan beri manfaat tanpa ada rasa lelah okey sebab waktu untuk kita ni berehat bukannya di dunia tapi untuk di akhirat sudah kita ni uh, masuk ke alam kubur Sekarang, atulah kita ni nikmatilah puas-puas apa yang amal yang kita ni buat kita ni berngalih-ngalih sepanjang hidup patu atulah sebenarnya uh, yang kita ni punya yang kita ni kan nikmati okey yang kita kita nikmati semasa di alam kubur nanti. Sebab tu tak semasa masih hidup ni bersangka baik, bersangka baik kepada Allah Taala, kepada manusia. Okey, perbanyakkan berbuat amal soleh dan niatkan setiap perbuatan kita yang baik, niatkan untuk kepada Allah Taala sahaja. Ya Allah, hari ini datang keraja, aku niatkan untuk beribadah kepadamu. Percayalah cakap saya, sesiapa yang berniat satu hari sejai cuba, cubalah ya satu hari. Ia berniat apa saja perbuatan yang ia buat hari itu, ia niatkan. Ia starting day-nya bangun pagi, ia berdoa kepada Allah ya Allah, setiap perbuatan yang ku buat hari ini aku niatkan hanya untukmu saja ya Allah. Percayalah, setiap ke pintu Seribu satu pintu Bukan lagi seribu satu Berjuta-juta pintu Ke lapangan Allah Telah bukakan sebenarnya Tinggal manusia Akan percaya Atau indah saja lagi Okey Manusia akan percaya Ataupun indah Terima kasih Puan Aziza Dan Puan Azima Aziz Subhanallah Bantu saya untuk komen Jangan ragu-ragu Dengan kekuasaan Allah Tugas manusia Pelajari Al-Quran Dan amalkan dalam Kehidupan seharian InsyaAllah Okey Subhanallah Dan ada Puan Aziza Abdullah juga ada join saya Okey Jadi kita ni Highlight yang saya akan point, pointkan di sini adalah jangan ragu-ragu dengan kekuasaan Allah Ta'ala. Jangan sekali-kali kita ni kalau berdoa, berdoa dengan yakin. Okay? Allah Ta'ala akan makbulkan atau tidak tetap Allah Ta'ala akan makbulkan. Cuma dengan cara Allah Ta'ala sendiri. Ingat, Allah Ta'ala makbulkan doa kita ni ataupun jawab doa kita ni dengan tiga cara. Yang pertama, Allah Ta'ala terus makbulkan. Yang kedua, Allah Ta'ala makbulkan tapi tunggu dulu. Yang ketiga, Allah Ta'ala makbulkan tapi dengan cara yang lain. Okey, dengan cara yang lain insyaAllah. Itulah cara Allah Ta'ala makbulkan. Jadi sebab tu kita ni, ni, apa namanya ni, mesti usahakan untuk berbaik sangka kepada Allah Ta'ala, berbaik sangka kepada manusia. Jadi jangan kalau kena duga, Ya Allah kenapa selalu aku, kenapa selalu aku macam tu. Jangan, Jangan pernah kita ditanya kenapa aku. Okey? Sebab Allah lebih tahu kenapa kita yang dipilih untuk diberikan dugaan, untuk diberikan ujian, untuk diberikan cobaan dalam kehidupan. Allah lebih tahu. Okey? tugas kita ni manusia jalani ada ada ujian ada cubaan alhamdulillah subhanallah ada dugaan alhamdulillah ya Allah ya Allah alhamdulillah kalau ada sebab dugaan ni ya Allah aku aku hendakkan kuat jadi jadi kuat macam sampai macam mana ni okey dan satu je lagi sifat orang mukmin adalah ia sentiasa memprioritikan Allah taala artinya saya paling saya paling masa ni mesti berhati-hati dalam percakapan contoh ha contoh Oh uh, okey uh, kurang sehat Ah uh, contoh ini uh, sambil perspektif kurang sehat ah huh? okey kurang sehat. Jadi apa yang kita ni kan buat? Okey jangan lupa makan ubat, okey. Tapi kita ni dah cakap okey uh, apa namanya ni berdoa kepada Allah taala, insyaallah Allah Maha menyembuhkan dan salah satu ikhtiar kita ni adalah dengan makan ubat. Atu uh, patutnya yang kita ni praktikkan. Sebab naudzubillah minzalik, kadang-kadang tanpa kita ni sedari, kita ni ni bercakap perkara yang membawa kepada kesyirikan. Okey, tanpa kita ni sedari. Contohnya macam makan ubat tu lah. Alhamdulillah aku makan ubat, baik sudah. Okey, Aku makan ubat tadi baik sudah. Sedangkan yang kalau kalau pun talan lah berapa puluh ubat, tapi kalau belum Allah Taala izinkan dia baik, dia akan baik. Okey, Jadi tu kita ni manusia mesti balik semula kepada Allah Taala. Artinya, insya Allah ya Allah, angkat tangan dulu, angkat tangan dulu ke langit ya Allah. Adik aku akan makan ubat Ini salah satu ikhtiarku Ya Allah Untuk aku akan baik Supaya apa Aku dapat beribadah lagi Dengan khusyuk Supaya aku dapat lagi Memberi Membagi manfaat Menyumbang lagi tenaga ku ni Apa namanya ni Ilmu ku ni Untuk community Untuk umah dan sebagainya Jadi sembuhkanlah aku Ya Allah Ini makan penadol ni Salah satu ikhtiar sahaja Ya Allah Namun engkau maha penyembuh Engkau maha berkuasa Dan engkau juga yang maha berkuasa Untuk menyembuhkan Aku Ya Allah Coba tu Jadi Setiap perbuatan sertai dengan Allah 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 okey jangan jangan pernah luput Allah daripada kita ni punya Uh, lisan khususnya lisan lah lisan dan hati ini insya Allah. Okay, jadi itulah pengisian berkaitan tentang uh, dua pengajaran, dua hikmah ataupun dua tadabur yang berkaitan baru ayat 1 sampai ayat 8 nah. Tadi belum lagi go through sampai 75 ayat semuanya. Okey. Ani baru satu muka baru satu muka surat saja ayat 1 sampai 8. Jadi saya ceritakan sifat orang mukmin. Okey, artinya bila dibacakan diberi peringatan tentang Allah Taala, Uh, ia akan rasa khusyuk, ia akan rasa siuk, ia akan rasa kalau boleh iski saja akan cakap sama Allah Taala ni. Kalau boleh si, macam indah sabarkan jumpa Allah Taala. Ha, macam tu okey. Yang kedua uh, apa namanya ni ghanimah tadi ah uh, pembahagian ghanimah artinya kenapa Islam uh, apa namanya ni menganjurkan untuk memberi atau bahasa mudahnya macam ya? ni kita ni ni kalau ada orang yang convert kepada agama Islam kita ni jangan kita ni jangan ajarkan oh kau baru convert kan oh apa namanya ni dosa-dosa yang lama tu dah kena ampuni jangan tadi cakap macam tu okey kita ni yang memang original Sudah Allah Ta'ala pilih uh, Lahir dalam keadaan Islam Sebab parents kita ni Islam Dan seterusnya terusnya Islam Jadi kita ni mesti welcome Okay uh, Sambut orang-orang saudara-saudara baru Sebab tu yang dipanggil saudara-saudara baru sebenarnya Okay Jadi sambut orang-orang baru Yang datang ke dalam agama ni Jadi kita ni Sebab tu pentingnya Untuk kita ni tunjukkan contoh yang terbaik sebenarnya Ini kadang-kadang Orang Islam sendiri yang indah menunjukkan contoh tauladan yang sepatutnya kepada saudara baru kita ni na'udhu billahi min Okay? Jadi sama-sama kita ni muhasabah diri. Yang saya cakap ni bukan untuk kita iblis kita saja, Tapi ia adalah satu teguran untuk saya sendiri je sebenarnya. Okay? Jadi kita ni semasa-masa hidup ni Uh, kejarlah amal ibadah perbanyakkanlah amal ibadah jadi amal ibadah bukan sekadar solat saja okey kalau perbuat pekerjaan kita ni tu niatkan amal ibadah pun insyaallah uh, diterima dan diberikan pahala oleh Allah taala jo insyaallah okey jadi wallahu alam hanya Allah yang maha mengetahui apa yang benar jadi terima kasih ada yang komen ada yang berkongsi poin subhanallah okey jadi saya ucapkan jazakumullah khairan kathiran insyaallah dengan izin Allah taala kita akan berjumpa lagi semoga umur yang panjangnya Allah taala Beri barakah, okey? Beri berkah dan rahmati setiap apa yang kita ni buat dalam dunia ni, insya Allah. Dan saya doakan juga semoga kita ni semua dihimpunkan oleh Allah Taala, dihimpunkan kemudian Allah Taala masukkan ke dalam syurga Firdaus tanpa hisap dan dengan rahmat Allah Taala juga insya Allah. Okey? Jadi insya Allah sampai sini saja poinnya. Uh, esok saya akan jumpa bis kita lagi dengan. Uh, apa namanya sharing-sharing ilmu. Jadi kalau kita nilai saya, saya insya Allah ada jadual saya sendiri. Ada hari motivasi, ada hari uh, bacaan Al-Quran, ada hari macam mana sebut huruf dan sebagainya. Okay? Jadi kalau bis kita nak mau ketinggalan poin-poin macam mana, okay? Uh, kalau kita rasa mau upgrade diri kita, kalau boleh ya Allah macam okay, setiap patang, aku tahu ada yang orang share majlis ilmu apa dan sebagainya. Jadi jangan ketinggalan, boleh join kami punya Facebook group kuasa asas Ngaji. InsyaAllah di sana Admin yang akan bantu uh, apa namanya ni untuk share uh, apa namanya ni kelas-kelas online yang pernah kami buat ataupun insyaallah ada rezeki diberi kelapangan oleh Allah Taala akan buat sesi live di dalam Facebook group juga insyaallah. Jadi jangan ketinggalan ini uh, ilmu ni for free dan grablah ia selama kita ni uh, selama kita ni masih lagi hidupan insyaallah. Okay. Jadi sampai sini saja uh, sebab saya pun akan prepare untuk kelas malam. Oh lupa kan beritahu subhanallah malam ni ada apa namanya ni kelas. Uh, terima kasih Tuan Saini. Tuan Saini baru saya baru kan cakap tapi Tuan Saini sudah komen subhanallah. Hujan rahmat di KB. Rahmat untuk first kelas tajwid malam ni subhanallah. Okay. Jadi malam ni akan berjalan uh, secara serantak kelas tajwid offline di center di center Al muyassar Group. Kemudian kelas tajwid online dan hafazan online juga. Tapi secara online lah apa namanya menggunakan aplikasi Zoom. Jadi saya doakan kepada sekiranya ada yang join saya ni adalah salah seorang pelajar yang join malam ni, saya doakan semoga selamat meneruskan perjuangan ataupun selamat memulakan perjuangan bis kita untuk perjuangan untuk mempelajari Al-Quran bersama dengan Al-Muyassar Group. Insya-Allah, kami di AMG dengan izin daripada Allah Taala akan usahakan untuk tingkatkan ataupun bantu usahakan untuk bantu bis kita dalam pembelajaran Al-Quran juga, Tapi Of course, semua tu perlu usaha daripada habis kita dan doa banyak-banyak kepada Allah Ta'ala insyaAllah. Okay? Jadi terima kasih. Saya Ustazah Nur Kamariah Miti Murni daripada Al Muyasar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa, ingin mengaji, ingat AMG. Okay? Jadi saya tutup live. Kita ni jumpa lagi esok insyaAllah dengan izin Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.